So abang antara finalis hot seat lah kan? Eh, abang tak masuk. Abang pun tak dapat. Tak masuk. Tak dapat. Macam pula. Lawak atau koyak bersama dengan abang Aceh Sweet Charity. Acong Sweet Child. Acong Sweet Child. Oh, Sweet Charity dan Miss Arif. Abang bukan kumpulan yang respect sikit. Itu kau tahu betul. Betul cantik. Kumpulan Otai respect sikit. Abang boleh nyanyi ya? Boleh lah. Abang bukan melawak je ke? Melawak dengan menyanyi lah. Oh, okay. Cik makan, cik makan. Cik makan. So abang antara finalis hot seat lah kan? Eh, abang tak masuk. Abang pun tak dapat. Tak masuk. Tak dapat. Macam abang tak ada rezeki lah. Tak ada. Sebab saya tengok muka abang pun tahu macam tak dapat je. Kau dah jadi bomo pula eh. Abang mesti suka minum air suam kan? Suka. Sebab abang menyanyi pun suam-suam, abang melawak pun suam-suam. Kau pernah tengok cecah hak tak? Yang butang tercabut ni? Kau nak nampak ni? Abang nak cat hijau. Butang aku nak tercabut tadi. Jangan abang, jangan. Bang, kau buat kerja aku malam nak menyampal dengan kau. Last. Sudahlah. Abang promote lah sikit. Mana tu lepas abang promote, probability dapat ke kan? Production tengok macam, dia promote lah. Cakap kat situ. Assalamualaikum. Saya nak promote sikit. Kepada artis-artis kat luar sana, tolong kalau nampak dia ni, larilah macam ni. Hey. Bang.